Oke, halo guys, bersama saya kembali di Sebandili YouTube channel. Kali ini saya akan berkongsi tentang The Man in Pink. Wow, siapakah The Man in Pink ini? Tak lain dan tak bukan, kalau kita tengok di luar sana tu, ramai mereka yang bukan berlari ke sana, berlari ke sini, tetapi terkejar ke sana, terkejar ke sini menggunakan motor. Siapa lagi kalau tak bukan mereka adalah Food Panda Rider. So, kali ini saya akan berkongsi tentang beberapa input yang menarik. Mungkin kita belum tahu dan mungkin kita nak tahu. So, di sinilah tempatnya. Stay tune bersama saya. Oke, ciao. Oke, hello guys. Seperti yang saya maklumkan tadi, saya akan bercakap tentang Food Panda. Mungkin ada di antara kita terfikir, oh anak bujang saya ini, ataupun adik saya ini, ataupun saya sendiri barangkali, saya nak cari kerja. Saya nak cari kerja untuk anak buah saya. Mungkin ini adalah satu kerja yang sesuai bagi mereka. Tapi sebelum itu, mungkin ada input-input yang boleh kita dengar, fahami, pelajari, dan akhirnya kalau kita membuat keputusan untuk bersama dengan Food Panda, yes, we can go, proceed. Okey, saya akan berkongsi beberapa perkara menarik. Ya, mungkin juga kita fikir bahawa adakah saya ini seorang Food Panda Rider? Jawapannya, no. Ya, saya memang berminat dari aspek riding. Ya, nampak pakai motor tu memang menarik lah kan, boleh pergi ke sana sini dan sebagainya. Tetapi belum lagi mampu untuk bersama mereka sebagai Food Panda Rider. Bagaimanapun input ini saya ambil kongsikan pada kita berdasarkan sumber-sumber yang banyak, ya, kawan-kawan dan sebagainya dari pembacaan sebelum ini, di mana akhirnya input ini boleh kita jadikan sebagai panduan, ya. Kadang-kadang duduk di meja makan, kadang-kadang berdiri bersama mereka, di situlah kita berbual. Okey, hilang pula ni. Berbual dan mendapatkan info. Okey, so mungkin yang bagus sekali kalau kita boleh share ataupun yang di luar sana ni, lepasan SPM ini adalah salurannya untuk anda mengetahui apakah yang harus anda lakukan untuk bersama dengan Food Panda Rider. Perkongsian ini mungkin secara umum, tetapi mungkin ada fakta-fakta tertentu yang anda perlu tahu juga dengan segera. Tidak terperinci sangat sebab di luar sana banyak juga YouTube channel yang yang memaparkan perkongsian tentang Food Panda, malah banyaklah, ya. So saya akan berkongsi secara umum, mudah-mudahan akan membantu setiap orang sebab maklumlah masa PKP yang dulu termasuk sekarang ini pun sekali-sekala akan order makanan dan dihantar kebanyakannya oleh Food Panda Rider dalam situasi panas, hujan. Kasihan juga tengok mereka, dan di situlah ada keinginan juga saya untuk membuat serta berkongsi sedikit input yang boleh kita guna pakai untuk, ya, melihat perspektif yang berbeza melihat Food Panda Rider ini. Okey. So secara asasnya, ya, bagi kita yang berminat, yang masih stay tune bersama dengan channel ini, secara asasnya haruslah ada lesen memandu motor. Ada motor, tak kisahlah. Sebab saya sekarang ni saya tengok pun ramai yang pakai motor yang nak kata berkuasa tinggi sangat tu taklah, tapi yang medium dah ada tahu. Jadi saya tengok pun macam sayang juga nak pakai motor tersebut untuk buat Food Panda. Tapi mau tak maulah, mungkin atas desakan, keperluan dan sebagainya mereka guna tu. So mungkin ada dua perkara, sama ada untuk mereka bersama dalam Food Panda sebab nak riding ataupun memang untuk mencari rezeki. Tapi apa itu kita terima sajalah sebab itu sudah keputusan masing-masing. Perlu ada lesen, perlu ada motor dan ada handphone, ya. Tidaklah boleh kita terjas saja kerjaya ini sebegitu saja sebab bila kita ada peralatan yang sesuai, ramai juga Food Panda Rider yang memberitahu ini, kalau ada peralatan yang sesuai itu akan memudahkan kita, ya. Yang itu kita nak memudahkan kerja kita. Macam kita buat kerja di pejabat lah contohnya.
ataupun cikgu, guru-guru kalau pen merah tak ada, pembaris tak ada, kalkulator tak ada, ya boleh dibuat, tetapi itu kalau ada benda tu itu akan lebih memudahkan, ya. So mungkin seelok-eloknya ada dua handphone, satu letak di apa ni dia punya handlebar tu untuk GPS, untuk location sharing dan sebagainya. Satu lagi mungkin kita simpan jenis tak ada display besar pun tak apa, janji dia boleh call in, call out, untuk kita simpan dalam pouch kita dan sebagainya. So ini juga penting, sebab kalau tak ada handphone macam ni, banyak juga cabaran dia. Tak apa, nanti saya kongsikan, ya. So ini perkara asas, perlu sentiasa ada data handphone, ya, dan juga kredit, ya, sebab sekali-sekala akan call. Maklumlah, bila line tak berapa kuat, kita ping di lokasi A contohnya, tapi rider pula dia pergi ke lokasi B, ya. Mungkin dia tidak jauh, tapi mungkin laluan dia sudah sesat. Wah, rumah hanya boleh kita tengok saja rumah tu, tapi laluan dia itu salah. So terpaksa kita cari satu laluan untuk pergi ke sana. So sebab itulah juga kadang-kadang bila data itu tidak tepat, ya, kita akan terpaksa call, tanya apa, macam mana depan rumah, ya, ada kereta warna apa, ada gate ke tidak dan sebagainya. So ini akan sedikit memudahkan. So konsep kerja dia ini sangat penting, ya. Konsep kerja, sebab yang kita tengok tu mungkin kita tengok mereka di jalan saja, seronok, apa ni, vroom sana, vroom sini, kita seronok, tapi kita tak tahu. So jom kita dengar. Konsep kerja mereka, bekerja sekurang-kurangnya 10 jam, ya, baru mereka akan ada allowance sekitar RM50 untuk hari itu. So basically benda ini macam biar rider ada satu komitmen lah, tak boleh nak suka hati saja 1-2 jam, 2-3 jam lalu berhenti. Ini pastinya akan menyusahkan syarikat. So bila dibuat lebih kurang 10 jam ini baru diberi allowance, so nampak gayanya nanti sistem ini akan lebih baik, ordering dan penghantaran akan lebih baik. Dia menjamin efisien lah, ya, keberkesanan maksudnya di sini. So baru mereka akan diberi allowance, dan bila mereka membuat penghantaran itu, barulah mereka akan mendapat sekitar RM3 dan ke atas untuk setiap penghantaran berdasarkan lokasi. So macam mana? Ini konsep asas di dalam sistem kerja Foodpanda. Adakah kita mampu untuk berada di jalan berjam-jam, ya? Sebab itu kadang-kadang kita tengok mereka duduk di satu tempat yang agak tenang, jauh dari orang, sambil tengok handphone, ya, sambil tunggu ordering. Di situlah mereka boleh berborak satu sama lain, bercerita, kongsi pengalaman, belajar itu ini dan sebagainya. So semua itu dikira dalam 10 jam. Adakah kita mampu? Kalau kita mampu, yes, we can go ahead, ya. Kemudian bila kita sudah mau bersama dalam Foodpanda, mau belajar, lalu kita akan diberi training, ya. Dia bukanlah sesuka hatinya masuk kerja macam tu saja, tapi akan ada sesi training di mana kita akan diajar beberapa perkara yang lebih teknikal lagi supaya menjamin efisiensi di dalam syarikat tersebut, ialah menjaga nama juga, bah. Okey, so itu konsep asas kerja dia. So macam mana guys? Bolehkah kita bekerja menjadi part time, nak riding saja dan sebagainya? It's up to you. Now, cabaran. Wah, ini cabaran ni. Bila kita dengar cabaran ni, pasti mungkin ada yang kalau macam tu tak jadilah, ya. Okey. Yang pertama sekali cabarannya ialah bila kita berada berjam-jam di jalan, pastinya sangat bahaya. Untuk kita yang rider itu mungkin tak apa, saya boleh ni, saya ni. Tapi kalau kita ada isteri, kalau kita ada mak di rumah, pasti mereka akan risau dengan kita. Walaupun kita suka saja riding sana sini, vroom sana sini, tapi pasti, ya, pasti ada kerisauan bagi mereka, ya. Pergi awal, baliknya mungkin malam, barangkali tidak jumpa, itu juga cabaran. Apatah lagi kalau mereka yang dah ada keluarga, di mana perlu menghabiskan beberapa waktu bersama keluarga. Ini balik-balik malam, anak dah tidur, besok nak awal pagi lagi dan sebagainya. Adakah kita mampu? Sebab itu saya melihat kerjaya ini nampak lebih sesuai kepada remaja yang belum ada kerja ataupun lepasan SPM. Ini nampaknya lah,
ya, tapi oleh kerana kekangan hidup dan sebagainya, kesukaran mencari kerja, dia tidak memilih. Siapa-siapa yang mau, rajin, mampu bertahan, teruskan. Sebab kerjaya itu sememangnya tidak mudah. Semuanya pasti ada cabaran, tetapi kalau kita mau terus mengorak langkah kejayaan, maju, boleh saja di mana-mana. Okey, seterusnya, ya, bila kita berada di jalan dengan 10 jam komitmen tadi kepada syarikat, pasti letih. Ya. Bila letih, of course kita tidak memandu selama 10 jam atas jalan, ada waktu rehat dan sebagainya. Tapi mungkin tanpa tidur sekejap barangkali, dengan cuaca panas, dengan kita mungkin letih, demam sedikit barangkali, so ini pasti akan menyukarkan kerjaya kita, ya, kerja kita. So kita tidak tahu bagaimana nanti di jalanan, mungkin kecuaian kita mengantuk, terleka, tengok handphone, tengok lokasi terleka, itu mungkin cabaran bagi kita. Pemandu yang lain lagi, pemandu yang cuai, pemandu yang tak tengok kita, berselisih dan sebagainya. So ini semua mengundang bahaya kerja di jalan raya. Okey, kalau musim hujan pula, ini pun lagi bahaya, ya. Lagi-lagi yang suka bawa laju dan sebagainya, jalan licin, tayar dah haus, tak ada bunga lagi. So ini semua pasti akan mengundang bencana. Sebab bila kita accident, bukan saja dia memberi tamparan hebat kepada fizikal kita, tetapi mungkin kepada motosikal yang kita ada. Kalau teruk accident, mungkin kita langsung tak boleh lagi berada dalam Foodpanda Rider, dan silap-silap hari bulan transport kita pun terus tak ada lagi. So banyak cabaran yang terlibat dalam perkara ini. Kemudian interpersonal ini macam-macam lah. Satu daripadanya ialah, adakah kita ini seorang yang penyabar? Ya, kalau tidak, kita terhalang sedikit, kita cari jalan yang bahaya, orang horn kita marah. Okay. Adakah kita mempunyai sikap mesra dengan pelanggan bila kita menghantar makanan itu kepada pelanggan, pelanggan marah, pelanggan buat dek saja, pelanggan perlekehkan kita dan sebagainya. So macam mana pula tamparan kepada emosi kita? Adakah kita mampu untuk bertahan? Adakah kita mampu untuk terus mesra ataupun kita melawan balik? So ini pun perlu kita jaga juga, sebab ini bukan berbicara tentang kerjaya Foodpanda semata-mata, tapi memperlihatkan sejauh mana karakter kita juga dalam kerjaya. Sebab besok lusa mungkin karakter itu kita bawa. So perlu juga kita fikirkan, ya, untuk terus berubah menjadi seorang manusia yang baik dan berguna, ya, mana tahu. Okey, seterusnya pemakaian gadget, apps kena bijak, ya, sebab kalau kita ni mungkin sudah berumur sangatlah, tak tahu nak pakai apps tersebut, satu masalah juga, ya. Dan bila kita dah tahu lokasi tersebut, mungkin kita tak perlu guna apps, kita guna laluan shortcut. So perlu juga kebijaksanaan di situ, ya. Belum lagi bercerita tentang waktu bila, timing peak hours dan sebagainya. Sebab bila bercakap tentang peak hours ini, pengurusan diri itu sangat penting. Misalnya, kita sendiri perlu mengisi minyak, ya, yang cukup di dalam motor, perlu makan, minum, perlu segar. Sebab bila dah memang peak hours nanti, kita beli saja minyak masa itu, contohnya lah, ini akan mendatangkan running time, ya, dan penghantaran kepada customer pun entah silap-silap hari bulan kita juga akan kena. So hal-hal inilah juga yang kita perlu fikirkan. Motor kita pula akan makin lama makin downgrade, ya, daripada 2 tahun kepada 3-4 tahun, dan mungkin dia punya rantai, dia punya roda pun dah haus, akan problem sana, problem sini. So kita pun perlu juga ada komitmen duit untuk terus repair, untuk maintain benda tu, sebab itu adalah peralatan yang kita pakai untuk bekerja. Sebab kalau duit yang kita ada betul-betul untuk kehidupan kita, kalau motor kita rosak nanti susah juga. So ini juga yang kita perlu ambil perhatian. Okey. Seterusnya, walaupun cabaran ada, ya, sebelum itu kalau ada nak tanya nanti, kalau ada yang dengar ni dan nak tanya, letak saja di komen, ya. Mungkin kita boleh jawab berdasarkan info, mungkin saya juga tak share pada sekarang ini. Okey, kebaikannya, ya, sebab dia kerja mengikut timing sendiri.
timing sendiri ini adalah elok kepada remaja, orang yang ialah masih remaja, belum ada komitmen sangat. Dia mungkin bermula pada lewat sedikit, tak apa, sebab dia masih ada family yang menyokong, makan dan sebagainya. Dia menjadikan ini sebagai extra income untuk dia, is good, ya. So timing dia tu sendiri. Tapi kalau kita dah ada family, dah ada anak dan sebagainya yang perlu kita jana income untuk mereka, mungkin kita akan lebih fokus, komitmen, tanggungjawab kita akan lebih banyak di situ. So timing sendiri, so sebab itu saya kata sangat bagus untuk part time, sebab ini adalah satu gaya hidup orang sekarang. Nak makan di pasar, kebetulan timing sekarang ni tak boleh nak duduk di kedai. So, cara yang terbaik bila kita teringat dengan satu makanan, tengok dalam apps Foodpanda, kita hanya order saja, klik, duit ada. So, inilah gaya hidup sekarang. So, bermakna tempiasnya kepada Foodpanda adalah semakin banyak order, ya, untuk pada masa-masa akan datang. So, mungkin juga ini boleh berterusan sampai 1-2 tahun secara banyak order lah, ya. Selagi COVID macam ni, selagi itulah orang akan banyak order. So, andai kata COVID dah reda nanti pun pasti juga akan tetap ada ordering, sebab tidak semua mau keluar ke pasar cari parking, kena bayar parking dan sebagainya. So, sistem ordering makanan ini masih dilihat sangat penting dewasa ini, ya. So, itu kebaikan dia, sebab ia adalah satu saluran untuk kita menjana income. Kalau kita nak buat dia part time ataupun kita ada anak bujang dan sebagainya, ada motor yang tak terpakai, cari pengalaman, ini juga adalah satu kebaikan untuk kita berjinak-jinak dalam kerjaya sebagai Foodpanda rider. Namun, ya, saya sarankan kena bijak dalam mempelbagaikan usaha. Kalau boleh, janganlah kita jadi Foodpanda rider saja, ya. Kalau boleh kita perlu pelbagaikan, usahakan, kena bijak untuk membuat sesuatu di mana bila kita berada di luar sana ada ekstra benda yang kita buat lagi, ya, supaya kita boleh menjana income yang lebih banyak lagi. Okey, kalau ada bisnes lain, bisnes keluarga dan sebagainya, ya, mungkin selepas kita bekerja, waktu kita relax dan sebagainya, itu akan boleh kita operate terus, ya, kita boleh laksanakan. Okey, carilah bisnes yang di mana kita boleh buat part time dan itu berkonsepkan passive income. Maksud passive income inilah kita tidak bekerja tapi duit datang. Contohnya tak ada pula, ya. Contohnya ialah SIM card Hello Telco. Pernah dengar kan? Sebelum ni ada banyaklah orang buat menggunakan telco ini. Tapi ini adalah satu yang dilihat terbaik buat masa ini, iaitu Hello Telco SIM card. SIM cardnya hanya RM5 saja, is nothing, man. Namun yang penting ialah bila kita dah mendaftar sebagai pengguna SIM card Hello Telco ni, dia under Celcom, ya. Kebaikan juga mungkin kita boleh pelbagaikan SIM kita. Sebab apa saya katakan pelbagaikan SIM? Sebab kalau anda komitmen beli reload saja, dia unlimited call, unlimited data. Okey. So maknanya running GPS, running WhatsApp, kamu biarlah pakai itu saja. Bila you call pun sesat pun jangan risau pasal kredit, you boleh call saja 24 jam, tidak ada sebarang bayaran di situ dengan hanya RM48 sahaja sebulan. Okey. Dan mungkin kita kata, oh, di laluan saya Celcom tak banyak, Celcom tak kuat dan sebagainya. Forget about it, ya. You boleh ambil 2-3 SIM card, tapi jadikan ini sebagai satu asas bisnes yang boleh buat income tanpa anda bekerja. Okay? Let's say kita share benda ni kepada 5 orang, 100 orang dalam setahun, ya. 100 orang tu ke bawah-bawah dia lagi sampai ke 4 peringkat, semua itu akan mendatangkan beberapa persen kepada kita tanpa kita bekerja. Satu, kita menggunakan itu secara unlimited, data, call, unlimited, dan kita tak buat apa-apa. So, semuanya itu hanya di dalam SIM card kita, biarlah dia macam tu. So, nak kira line ada ke tak lagi, tak payah. Okay? So, mungkin kita boleh ada 2-3 SIM card. Pilihlah di mana kita kebanyakan yang stop, di mana kebanyakan kita berada, apa SIM yang paling kuat, kita ambil itu sebagai untuk running lot of things. Tapi yang ini pula adalah sistem SIM card kita. Macam talian yang saya pakai sekarang ini. Okay? Ini adalah talian Hello Telco, bayaran RM48 saja. Kalau nak, okay, cek dengan saya bagi, ya. Saya bagi SIM card kita pakai, jangan fikir lagi benda-benda yang lain, tetapi kita pakai untuk buat income.
Okay. Lagi-lagi sangat untung bila ada kawan-kawan saya yang lokasi dia memang Celcom sangat power tau. Sehingga saya boleh hotspotkan saja kepada semua kami di situ pada suatu masa dahulu. Dan saya fikir alangkah baiknya kalau saya tinggal di lokasi ini. Sebab apa? Penggunaan dia sangat laju. Dah lah tanpa had, tanpa ko, RM48 saja sebulan. Apa lagi? Yang paling penting, dia adalah bisnes passive income kepada anda. Sekali saja anda promo, lepas tu tak payah lagi. Reload dia buat, terus masuk. Reload dia buat bulanan, terus masuk. Dia cari orang lagi di bawah dia, kita pun masuk. Ini yang terbaik. So, itu maksud saya, kita jadi rider ni juga harus juga ada side income yang lain. Ya, apa yang terbaik untuk kita fikirkan. Sebab kalau mungkin kita menjual produk sebegitu, sekali jual, that's it. Besok lagi nak cari orang untuk jual lagi. So, mungkin agak menyukarkan. So, cari sesuatu yang berkonsepkan passive income. Wow, sudah 20 minit ni guys. Okey, so rumusannya, begitulah kita nak cut ini. Rumusannya guys, saya sangat menggalakkan kalau ada saudara mara kita lepasan SPM ataupun kita lah ya, tergerak hati untuk buat bisnes yang kebanyakan bisnes sekarang ini orang dah dibuang kerja, tak boleh nak bekerja. Tapi di dalam Food Panda ni pula kita boleh ada kerja yang memang dicari-cari. So dengan ada motosikal, ada lesen, mampu swing sana swing sini, boleh bertahan di luar, tak ada komitmen sangat kepada keluarga, sangatlah saya galakkan untuk buat kerja ini sebagai satu kerja baru untuk kita. Sebab kalau kita komitmen di situ, pasti rezeki itu akan melimpah. Dan selain daripada itu, cuba cari income yang lain, side income yang lain yang mana akan mendatangkan keharmonian, kemakmuran kepada pribadi anda. Dan kalau kita masih muda, jadikan ini sebagai satu pengalaman kerjaya bagi kita. Ya, mungkin selama-lamanya kita tidak berada di sini, who knows kan? Tetapi kita sudah ada pengalaman kerjaya, contohnya interpersonal tadi, bagaimana kita deal dengan kawan-kawan kita, dengan customer, dengan pekedai yang kadang-kadang orang itu buat dia. So semua ini adalah satu pengalaman yang baru untuk kita dan mudah-mudahan akan membentuk pribadi kita menjadi seorang yang lebih hebat. So guys, thank you very much for watching this. Ini adalah satu perkongsian umum bak saya kata tadi. Tonton sampai habis, kongsikan kepada saudara mara kita, buat side income sekarang ini. Kalau perlu Hello Telco SIM card, just contact me anytime. So mudah-mudahan ini akan membantu anda dan jadikan ini juga saluran konten YouTube yang bermakna. So thank you for watching. All the best.